Pelbagai cara digunakan bagi memastikan bekalan makanan dan barangan keperluan asas sampai kepada penduduk terjejas banjir di Johor. Ini termasuk penduduk di kawasan yang terputus hubungan jalan. Perkembangannya kita bersama Nur Aqilah Arbain di Tangka. Aqilah, apa perkembangan di sana? Ya, Fabian, apa yang saya boleh kongsikan, keadaan cuaca di Tangka ini agak cerah. Namun, paras air masih meningkat dan beberapa rumah lagi masih ditenggelami air di daerah ini. Dan ia menyebabkan banyak jalan yang terputus hubungan. Sesudah itu, bantuan terus disampaikan bagi memastikan penduduk terjejas tidak terputus bekalan. Dan untuk bercerita lanjut bersama saya ketika ini ialah Adun Bukit Kepung, iaitu Datuk Dr. Sarudin Jamal. Baik, assalamualaikum, selamat tengah hari Datuk. Assalamualaikum, terima kasih. Baik Datuk, sehingga hari ini kita nak tahu berapa banyak bantuan telah disalurkan kepada penduduk-penduduk yang terjejas, yang terputus hubungan jalan akibat banjir di sini. Dari Pejabat Parlimen dan Dun Bukit Kepung, kami telah menyalurkan lebih kurang 300 bakul makanan lah, di mana kami menyalurkan kepada mereka-mereka yang terputus hubungan. Maknanya rumah mereka tidak kena air, tapi kawasan untuk akses masuk ke rumah mereka itu telah terputus kerana banjir. Kerana kita lihat masih banyak juga kawasan-kawasan kampung yang terputus hubungan. Jadi kita membantulah penduduk untuk kita memberi sedikit bakul makanan kepada mereka. Okey, jadi baik Datuk, kita nak tahu sepanjang misi bantuan ini, apa cabaran yang dihadapi oleh pasukan Datuk? Pertamanya, biasalah penduduk kampung ni, orang kampung ni, kalau tiba-tiba kena pindah, dia orang memang tak nak pindah lah. Kemudian mereka, bila dia dah tengok air tu masuk ke rumah, baru dia orang nak pindah. Menyebabkan proses pemindahan itu agak terlambat dan agak sukarlah. Namun alhamdulillah lah, kebanyakan penduduk mereka berpindah ke PPS yang telah disediakan oleh pihak pejabat daerah Tangka dan pejabat daerah Muar. Hanya sebahagian sahaja mereka akan berpindah di rumah saudara mara mereka lah. Setakat ini alhamdulillah lah, semua berpindah dan masyarakat sangat memberi kerjasama yang baik. Ya, baik, terima kasih Datuk di atas perkongsian itu. Baik, kepada penduduk terjejas terus patuh SOP sekiranya anda berada di PPS, dan kepada penduduk terjejas yang masih berada di rumah, patuh pada arahan pihak berkuasa. Baik, itu saja. Terus kembali kepada Fabian untuk perkembangan seterusnya.